لك كونتنت أختار جيمين يا صلاة رين اوكي بس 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 guys. Udah nih tapi toin. Men. Tapi itu lah guys. Tapi itu lah. Woi, up laku. Hai ngaju itu susah kan. Hai. Woi, aku nak main pacito lah, kemon lah. Hai nah. Pelik betul lah dia ni. Aku dah request kot. Cepat tu. Ya, serius, serius. Aku memang gameplay serius ni. Gameplay serius. Serius, serius. Nampaknya kita akan berbosor dengan caw cincau di sini guys. Peliak pengak. Peliak tu apa lah? Oh. Aku macam. Man. Macam mana? Apa nak buat? Apa sejak YouTube ni? YouTube tak berbayar macam ni lah jawapannya. Kan? Ada barat, ada macet. Main awal eh. Mana main awal eh. Thank you yang marketing dia. Kita kena cuba yang buat yang terbaik lah. Dan yang terbaik. Okay. Kita kita ni kena beli kasut cooldown je. Aku tak better tak payah lah kasut cooldown. Sebab apa? Sebab dia dia punya ulti aku rasa sekejap je. Yup.
Cik B main kah Cik B. Boleh nyampai expert link kat bawah ni. Jangan nyampai je kalau expert link kat bawah. Mantap lah. Serius ni, gameplay serius bro. Gameplay serius. Mantap bro. Gameplay serius. Go, I sampai, I sampai. Go, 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 total, go, total. Go, total. Boleh, boleh, boleh. I sampai, I sampai. Farm dulu, farm dulu. Loyang dia. Mantap karina kita. Dia punya sangat barbar itu. I'm not gonna make it.
rame dah. Jauh dia tak nak main lah. Jauh dia tak nak main. Apa dia buat? Yo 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 yo, okay. Mana tu? Mana tu? Bawa dia ni, bawa dia. Ambil dia, ambil dia, ambil dia. Sabar, sabar. Tunggu aku. Yang aku last itu. Boom, meletup guys. Meletup.
Ya ke? Tak je lah. Mana buat apa? Mana, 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 mana? Yang ni belum baru-baru. Untuk kena ikut lah. Tak nampak guys. Dia sama tuan. Boleh. Tak kena. Ya Allah. Tak cakap, gameplay serius guys. Kita main. Walaupun tak ada win rate, tapi gameplay tu serius man. I nak cuy. Lepas kita menyanyi. Cau dia acau-cau G. Man, I nak cuy. Mantap Idora, Idora mantap. Okay, thank you for the subscribe. Thanks for watching. Yeah. Alright, jumpa lagi di next content. It's caught in the crossfire.